Sini maklum kita ni bergerak ataupun kita menyampaikan mesej-mesej kepada saudara-saudara yang lain. Saya jawab tu. Kawan-kawan kita. Media masa dikongkong oleh Golden Age Ju. Jadi amat terhad terhad wang yang diberikan kepada kita. Jadi melalui ceramah, ceramah-ceramah kelompok macam ni lah. Kita menyampaikan mesej-mesej, kita panggil pimpinan-pimpinan, sosok pimpinan untuk menyampaikan isu-isu terkini dan sensasi kepada kita. Jadi, tanpa melengkap masa, calon adun kita pun sudah ada untuk N20 Sungai Bakar. InsyaAllah, Sungai Bakar kita kekal insyaAllah, Abang Abidin. Jadi, saya menyebut Abang Abidin kita lah, lebih banyak Abang Abidin untuk menyampaikan sepatah dua kata pada malam ini insyaAllah. Terima kasih Pengerusi Majlis Al-Fadhil Ustaz Fadhil. Yang saya hormati, walaupun dah berusia Tansi Rahim Tamici, mantan Ketua Majlis Melaka. Alhamdulillah, terima kasih Tansi kerana hadir berkempen untuk Jadu Perikatan Nasional. Yang saya hormati YB Dato' Abdul Fattah Adun Bukit Panau, Kelantan. Terima kasih Dato' Dato' Danmi. Oh, saya tak kasih Dato' Danmi, minta maaf Dato' Danmi. Kedah, insyaAllah. Minta maaf juga. Abang-abang tuan-tuan, alhamdulillah TikToker ni kira-kira dah malam lah. Dia dah boleh cam lah TikToker. Terima kasih kerana hadir setiap malam untuk membuat live TikTok atau FB. Ini pun medsos ni antara cabang atau untuk kita sebar pada pengundi. Jadi pertamanya saya nak menyatakan sini, saya calon Perikatan Nasional PRK N20 Sungai Bakar. Tuan-tuan ada yang kenal saya lah? Ada kenal? Alhamdulillah. Okey, saya Abidin bin Haji Ismail, berumur 56 tahun, berasal dari kampung Sungai Duri. Sampai sekarang masih saya duduk di Sungai Duri. Maksud anak jati Sungai Duri dan di Dun Sungai Bakar, memang kuasa saya lah. Dan untuk makluman sahabat tuan-tuan dan puan-puan, sebelum ni saya memang berkhidmat dengan arwah Abang Zam selama 9 bulan. Beliau dijemput oleh Allah meninggalkan kita, dan ada peninggalan yang beliau, legasi beliau perlu kita teruskan. Apa saya nak simpulkan tentang arwah YB ni, dia ni memang cakna pada masyarakat dari dulu lagi. Apabila berlaku bencana, banjir ataupun tasri, memang dia suka turun. Dia suka turun membantu, bermaksud dengan tulang. Alhamdulillah. Jadi, boleh tuan-tuan, untuk PRK N20 Sungai Bakar, tuan-tuan bagi kepada calon Perikatan Nasional. Boleh tak? Boleh! Alhamdulillah. Di sini, pasal malam baru ni, saya dah turun. Respon dari pengundi di sini, alhamdulillah, tak kira kaum apa, Cina, India atau Melayu, memang amat-amat positif. Semua mendoakan agar PRK N20 Sungai Bakar dimenangi oleh Perikatan Nasional. Boleh tuan-tuan? Boleh! Sungai Bakar? Ya! Sungai Bakar? Ya! Sungai Bakar? Ya! Takbir! Allah! Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. The less you talk, the less controversy. Betul lah. Kalau kita cakap banyak problem.